sangat berharaplah lebih ramai golongan Melayu menyertai bidang sains kesihatan kerana terlalu kurang kaki tangan terutamanya di bahagian kerajaan. Untuk rakan-rakan saya harapkan mereka terus berusaha walaupun menunggu sebarang kegagalan kerana setiap kegagalan itu merupakan pencetus kepada kejayaan yang lain. Datang setiap minggu lah. Hujung minggu, setiap hujung minggu lah mesti kena main lah. Masa-masa yang dia tu dia dah pregnant, senang dia dekat lah. Setiap hujung minggu datang beri serangan moral lah untuk belajar. Sebab saya sendiri semasa setengah mengandung pun pernah terfikir untuk stop belajar. Memang belajar lah. Membuatkan mengandung orang kata kan. Alhamdulillah. Yang sokongan dia, saya boleh terus. Sokongan moral lah benda ni. So dia sama belajar, dia dah rugi lah. Saya ni salah satunya untuk masa depan dia juga. Untuk masa depan saya juga. Shah Putra ni milik bumi putera. So kita kena sokong. Dan saya sendiri nak cuba travel jauh sikit daripada saya punya kampung halaman itu Kedah supaya saya dapat timba lebih pengalaman di tempat orang lah. Macam dia sendiri pun dia galakkan jugalah perkara yang sama